Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan Hajjatul Wada' atau haji perpisahan bersama dengan ribuan umat Islam pada masa itu. Bermula pada hari Sabtu yang bertepatan pada tanggal 25 Dzulqa'dah tahun ke-10 Hijriah, yang juga bertepatan dengan 22 Februari tahun 632 Miladiyah. Pada hari Sabtu selepas sholat zuhur, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berangkat dari Madinah menuju Bir Ali. Bir Ali adalah satu sumur yang berada di daerah yang dikenal dengan nama Dzul Hulaifah. Beliau singgah di tempat tersebut dan menginap pada malam itu, yaitu malam Ahad. Dan pada siang hari itu, Ahad 26 Dzulqa'dah, setelah mandi dan bersuci, kemudian memakai kain ihram, beliau sholat. Setelah sholat kemudian berniat haji. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama rombongan dengan gemuruh suara talbiyah menuju Makkahul Mukarramah. Talbiyah itu adalah ucapan labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Dan akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama rombongan setelah menempuh perjalanan selama 8 hari sampai di Makkah pada hari Ahad tanggal 4 Zulhijjah tahun 10 Hijriah. Sebelum memasuki Masjidil Haram, Rasulullah bersama rombongan singgah di satu sumur yang bernama Dhi Tuwa yang berada di daerah Jarwal. Di sumur tersebut beliau mandi dan bersuci, dan setelah itu beliau masuk ke Masjidil Haram melalui pintu Bani Syaibah, dan beliau langsung melaksanakan tawaf dengan ittiba' dan ramal. Ittiba' adalah membuka bahu kanan dan meletakkan kain ihram di bawah ketiak sebelah kanan. Adapun ramal itu adalah lari-lari kecil pada 3 putaran yang pertama. Dan setiap berada di antara rukun Yamani dan rukun Hajar Aswad, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Dan setelah melaksanakan tawaf 7 putaran dan mencium Hajar Aswad, beliau melaksanakan salat sunnat tawaf 2 rakaat di belakang maqam Ibrahim. Setelah itu beliau menuju Bukit Safa sambil membaca ayat Innas Safa wal Marwata min sya'airillah. Dan sesampainya di Bukit Safa, beliau pun menghadap Ka'bah seraya bertakbir dan berdoa. Setelah itu beliau memulai sa'i dengan bergerak dari Bukit Safa menuju Bukit Marwah. Dan apabila beliau berada di lembah yang datar antara Bukit Safa dan Marwah, beliau berlari-lari kecil. Dan pada masa kita saat ini, lembah tersebut ditandai dengan lampu hijau. Sesampainya Rasulullah SAW di Bukit Marwah, beliau menghadap Ka'bah dan berdoa. Setelah mengetahui berita kedatangan Rasulullah SAW di Makkah, penduduk kota Makkah tumpah ruah. Semua keluar dari rumahnya dan mereka pun berdesak-desakan untuk mendekat kepada Rasulullah, untuk bertemu, menyapa dan melihat langsung sosok Nabi yang sangat mereka cintai. Rasulullah SAW memahami perasaan dan keinginan mereka saat itu, dan beliau pun menaiki kendaraannya agar semua orang bisa menyaksikan beliau dan melihat secara langsung. Setelah selesai melaksanakan sa'i, Rasulullah SAW memerintahkan kepada para sahabat yang tidak membawa hadi, hewan korban, agar melaksanakan tahallul. Rasulullah SAW memerintahkan kepada mereka untuk tamattu',
Akan tetapi para sahabat sempat enggan melaksanakan perintah Rasulullah, sebab pada zaman jahiliyah tamattu' itu dianggap sebagai pelanggaran atau dosa besar. Rasulullah pun memahami keengganan para sahabat tersebut, dan beliau pun menjelaskan bahwa beliau andaikan tidak membawa hewan korban atau hadi, maka beliau pun akan melaksanakan haji secara tamattu'. Di sini kita memahami bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melaksanakan haji secara ifrad. Adapun para sahabat diperintahkan Rasulullah untuk melaksanakan haji secara tamattu' bagi mereka yang tidak membawa hewan korban. Setelah itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menuju satu tempat yang bernama Abtah. Jadi Abtah ini arah timur Makkah, dan beliau pun singgah di tempat tersebut semenjak kedatangan beliau hari Ahad, Senin, Selasa hingga Rabu tanggal 7 Zulhijjah tahun 10 Hijriah. Pada hari tersebut beliau mengajarkan dan menjelaskan kepada semua yang hadir pada saat itu tata cara manasik yang benar menurut syariat Nabi akhir zaman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pada hari Kamis tanggal 8 Zulhijjah yang dikenal dengan sebutan hari Tarwiyah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bergerak menuju ke Mina. Di Mina beliau salat zuhur, asar, maghrib, isya hingga salat subuh pada waktunya. Akan tetapi beliau meringkas salat yang 4 rakaat, yakni salat zuhur, asar dan isya diringkas menjadi 2 rakaat. Setelah terbit matahari pada hari Jumat tanggal 9 Zulhijjah, beliau bersama seluruh sahabat yang ada pada saat itu bergerak dari Mina menuju ke Arafah. Di saat mendekati Arafah, beliau tidak langsung masuk Arafah, tetapi singgah dahulu di lembah Uranah di tempat yang bernama Namirah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan khutbahnya, dan setelah khutbah beliau bersama rombongan salat zuhur dan asar secara jama' dan qasar, yaitu salat zuhur 2 rakaat setelah salam iqamat dan salat asar 2 rakaat. Selepas itu beliau pun bergerak masuk Arafah dan menuju kaki bukit Jabal Rahmah, dan beliau pun bersabda, waqaftuha huna wa Arafat kulluha mauqif, yang artinya aku, kata Nabi, wukuf di tempat ini, dan Arafah itu semuanya adalah tempat wukuf. Dimanapun kalian wukuf, kalau berada di dalam batasan Arafah, maka wukufnya dianggap sah. Di sini Rasulullah SAW menegaskan bahwasanya inti dan puncaknya daripada manasik haji itu adalah wukuf di Arafah, sebagaimana sabda beliau, al-hajju Arafah. Para pembesar kota Mekah saat itu sempat menyangka bahwasanya Nabi akan wukuf di Muzdalifah, sebagaimana para pembesar pada zaman jahiliyah mereka menganggap istimewa para pembesar dengan wukuf di Muzdalifah. Inilah di antara kesesatan orang-orang zaman jahiliyah dengan tradisi diskriminasi, dan Rasulullah SAW meluruskan kesalahan tersebut dengan menegaskan bahwa siapapun yang tidak wukuf di Arafah maka hajinya tidak sah. Wukuf berlangsung hingga terbenamnya matahari dan masuknya waktu salat maghrib. Rasulullah SAW bersama dengan rombongan bergerak menuju ke Muzdalifah, dan Rasulullah SAW mengarahkan para peserta haji agar bergerak dengan tertib dan tenang. Jangan berdesak-desakan, jangan saling dorong-mendorong, dan memerintahkan mereka untuk salat maghrib dengan Isya dilaksanakan secara jama' ta'khir di Muzdalifah.
Sesampainya Rasulullah SAW di Muzdalifah, beliau salat maghrib 3 rakaat dan salat isya 2 rakaat. Selepas itu beliau istirahat bermalam di Muzdalifah hingga salat subuh. Selepas salat beliau berzikir hingga matahari hampir terbit, dan beliau pun bergerak menuju Mina. Dalam perjalanan menuju Mina, beliau mempercepat jalan beliau di saat melintasi lembah Muhassir. Di lembah Muhassir inilah Allah Subhanahu wa taala turunkan azab kepada pasukan bergajah. Sesampainya Rasulullah SAW di Mina, beliau segera menuju Jamratul Aqabah dengan posisi Mina di sebelah kanan, ya, dan Mekah di sebelah kiri beliau. Dan beliau pun melontar Jamratul Aqabah, ya, sambil bertakbir, melontar 7 biji batu, ya, sebesar kacang humus atau sedikit agak besar. Selepas itu beliau pun menyampaikan khutbahnya. Nah, setelah itu beliau menuju tempat mabit beliau di Mina, yaitu tempat yang dibangun Masjid Al-Khaif saat ini. Kemudian beliau menuju tempat pemotongan hewan korban yang posisinya antara Masjid Al-Khaif dan Jamratul Ula. Nah, di situ beliau memotong 63 hewan korban, dan selebihnya dipotong oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ardah. Kemudian Rasulullah SAW memanggil Muammar bin Abdullah untuk mencukur, menggundul rambut beliau yang mulia. Setelah itu beliau melepaskan kain ihramnya dan memakai gamisnya yang dibubuhkan minyak wangi. Kemudian beliau menuju Masjidil Haram untuk melaksanakan tawaf ifadah. Selepas tawaf beliau meminum air Zam-Zam, kemudian kembali ke khaimahnya untuk mabit bermalam di Mina selama 3 malam, yaitu malam ke-11, 12 dan 13 Zulhijjah. Di Mina beliau melaksanakan sholat 5 waktu dengan meringkas sholat yang 4 rakaat menjadi 2 rakaat tanpa jamak, yang berarti semua sholat dilaksanakan pada waktunya masing-masing. Pada siang hari tanggal 11 Zulhijjah beliau melontar 3 jamrah selepas masuknya waktu sholat zuhur. Akan tetapi sebelumnya beliau sempat menyampaikan khutbahnya. Setelah berkhutbah beliau melontar ke 3 jamrah, dimulai dari Jamratul Ula dengan 7 lontaran yang disertai takbir di setiap lontarannya. Setelah sedikit bergeser menjauh dari Jamratul Ula, beliau menghadap kiblat sambil mengangkat kedua tangannya. Beliau memanjatkan doa yang cukup panjang. Setelah itu beliau melontar Jamratul Wusta sama seperti Jamratul Ula, dan setelah melontar beliau kembali berdoa menghadap Ka'bah, menghadap Makkah kiblat. Nah, kemudian setelah berdoa beliau melontar Jamratul Aqabah sama seperti sebelumnya, 7 lontaran dengan 7 biji batu yang disertai dengan takbir setiap melontar batu. Akan tetapi setelah melontar Jamratul Aqabah beliau tanpa berdoa, ya, beliau langsung kembali ke khaimahnya. Begitulah beliau melontar ke 3 jamrah pada hari ke-12 dan 13 Zulhijjah. Jadi sama seperti hari yang ke-11. Kemudian setelah melontar ke 3 jamrah pada tanggal
13 Dzulhijjah beliau keluar meninggalkan Mina menuju Khaif Bani Kinanah dan singgah di tempat tersebut melaksanakan salat zuhur hingga salat Isya pada waktunya. Selepas salat Isya beliau istirahat sejenak hingga dini hari 14 Dzulhijjah 10 Hijriah. Menjelang waktu subuh beliau bergerak beserta rombongan menuju Masjidil Haram untuk melaksanakan salat subuh sekaligus tawaf wada' atau perpisahan. Itulah salat subuh terakhir yang Rasulullah SAW laksanakan di hadapan Ka'bah. Dalam salat subuh tersebut beliau membaca surah At-Tur. Setelah itu beliau keluar dari Makkah Al-Mukarramah melalui arah Syubaikah menuju Madinah Al-Munawwarah. Sempurna sudah rangkaian perjalanan ibadah haji terakhir yang Rasulullah SAW laksanakan. 3 bulan selepas itu beliau wafat, yaitu pada tanggal 12 Rabiul Awal 11 Hijriah. Beliau meninggalkan dunia setelah menitipkan kepada umatnya syariat Islam yang sempurna. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.